Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah SWT dengan limpah dan nikmatnya kita masih berada dalam bulan yang mulia, itu bulan Ramadan, yang mana bulan ini penuh keberkatan dan banyaklah kita berdoa kepada Allah SWT, dan sama-samalah kita meningkatkan ketakwaan kita pada Allah SWT. Ilmu dan ketaatan ini cukup penting dalam kehidupan kita seharian, yang mana Allah SWT akan memandang tinggi bagi orang yang berilmu. Sebab itulah penting kita fahami agama Allah SWT melalui ilmu dan pembacaan yang banyak. Semoga kita mendapat petunjuk di sisi Allah SWT. Firman Allah SWT dalam surah Imran ayat 200, Ya ayyuhallazina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Wahai orang yang beriman, bersabarlah kamu menghadapi segala kesukaran dalam mengerjakan perkara-perkara yang berkebajikan, dan kuatkanlah kesabaran kamu lebih daripada kesabaran musuh di medan perjuangan, dan bersedialah dengan kekuatan pertahanan di daerah-daerah sempadan, serta bertakwalah kamu kepada Allah supaya kamu berjaya mencapai kemenangan. Ayat ini sebagai satu ayat motivasi kepada kita. Dalam ujian ini kita diuji dengan 3 perkara besar yang perlu kita sabar. Ini sabar dalam kita taat kepada Allah SWT, sabar dalam perkara maksiat, sabar dalam ujian dan musibah Allah SWT. Jadi dalam kita ketaatan kita dalam kesabaran pada Allah, sabar kita semua. Yang mana apabila kita disuruh solat 5 waktu berjemaah, sabar. Orang yang nak lakukan ketaatan, nak solat 5 waktu, sebelum ni mungkinlah kita diuji, kita tidak solat berjemaah, tapi alhamdulillah dalam keadaan kita diuji dalam PKP ni, dan kita makin dekat dengan Allah SWT, kita laksanakan solat berjemaah di awal waktu. Bukan senang. Dulu kita beri alasan tak sempat nak berjemaah, tak sempat bersama keluarga, masa sibuk, tapi ni Allah beri ruang pada kita, maka kita tunjuk kita ketaatan pada Allah SWT dan kita perbanyakkan ibadat. Bukan senang. Orang yang dah dapat solat berjemaah, dapat berpuasa, dapat melaksanakan solat tarawih bersama keluarga ni, menunjukkan orang tu yang taat kepada Allah SWT, sabar nak buat tu. Kalau ikut hati malas nak buat. Kalau boleh, dulu kita berfikir kalau boleh tak nak kerja, nak dapat duit bulan-bulan, tidur, rehat, duduk dekat rumah. Tetapi kita ingat sekarang ni baru tahu betapa penatnya duduk di rumah. Baru kita sedar bahawasanya kita perlu bebas daripada ujian ini, yang mana kita mesti menang dalam ujian ini. Itulah yang Allah SWT kata pada kita dalam ayat tadi, supaya kita dekat dengan Allah SWT. Dan yang kedua, sabar dalam nak buat maksiat. Kalau ikut hati memang tak sabar dalam kita nak buat maksiat ni, termasuk juga lah kita langgar PKP keluar ni, sebab hati kita tidak sabar. Sebab itu bila dah berlaku PKP, maka kita terikat dengan peraturan-peraturan yang telah ditetapkan. Maka kita tidak boleh keluar daripada rumah sebagaimana disyaratkan, hanya seorang saja keluar, maka kita ikut. Itu menunjukkan kita sabar mengikut peraturan, dan kita tidak buat kesalahan tersebut, maka kita termasuk orang yang sabar, yang dapat pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang ketiga ialah sabar dengan ujian Allah dan qada Allah ni. Kita belajar di sini, itu yang cukup penting. Apabila ada ilmu dan kita membaca, faham tentang qada Allah SWT, insya-Allah kita akan lebih memahami agama Allah SWT dengan lebih baik lagi. Dan kita tidak akan buat benda-benda yang tidak baik. Sebaliknya kita mendidik ahli keluarga kita melakukan perkara-perkara yang baik di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita lihat dalam kita duduk dengan anak-anak di rumah, elok kita mengajak anak-anak kita membaca. Antara buku yang baik kita baca di rumah ialah salah satu buku yang ditulis oleh Dr. Nizar Abazah ni, Sahabat Kanak-kanak Rasulullah SAW. Ini antara buku yang baik yang kita boleh baca. Buku ni
Indahnya masa kanak-kanak bersama Nabi. Ini antara buku yang baik yang kita baca. Dan juga elok juga buku yang dibaca untuk kita faham. Orang disebut tentang qarinah dalam hukum hudud. Elok juga kita baca untuk kita fahami ketaatan pada Allah SWT. Kita tidak akan buat maksiat, sabar dalam nak melakukan maksiat, sabar dalam nak memahami agama Allah SWT. Maka antara buku yang baik yang boleh kita baca ni Al-Qarinah dalam hukum hudud. Ini penerangan dalam hukum hudud ni antara buku yang baik yang diterbitkan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka ni. Kita baca ni, buku ni bagus. Dalam keadaan PKP ni, alhamdulillah, mungkin selepas ni, lepas PKP, bolehlah beli buku tersebut untuk kita lebih memahami tentang qarinah dalam hukum hudud. Sebab tengok dalam warga cyber ni selalu komen tentang hal berkaitan dengan hukum hudud berdasarkan pandangan sendiri. Ini perlukan ketaatan kita pada Allah SWT. Kita komen mestilah dengan cara yang betul, jalan yang taat pada jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sesungguhnya yang perlu kita jelaskan di sini antara perkara yang baik dalam kita taat pada Allah SWT, juga kita taat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Macam mana taat pada Rasulullah? Kita membuat amalan berdasarkan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jauhilah amalan-amalan yang bercanggah dengan apa yang diajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan juga kita taat kepada pemimpin, dan pemimpin juga mesti menunjukkan contoh tauladan yang baik kepada rakyat. Ini antara perkara yang perlu kita fahami, yang mana sikap pemimpin kita lihat perlu kasihan kepada rakyat dalam laksanakan hukum dan mengingati mati. Ni antara perkara yang baik, sebagaimana dijelaskan oleh Suraj bin Ubaid berkata, tiada dalam kalangan Bani Israel seorang raja melainkan ada bersama seorang lelaki bijak dan lemah lembut. Ini bukan lemah lembut, maksud lemah lembut itu makna jiwa yang baik ini. Apabila dia melihat raja menjadi marah, maka dia menulis pada selai kertas, dan setiap kertas ia mengandungi irhamil muslimin wa khafil maut wa zkuris akhirah. Artinya, kesihanilah kaum muslimin, takutlah mati dan ingatlah akhirat. Dia melakukan semikian sehingga kemarahan raja hilang. Maksudnya dia memberikan setiap surat tersebut satu persatu sehingga kemarahan raja itu hilang. Ini kalau kita lihat ada catat dalam kitab Sirajul Muluk jilid 1 halaman 56. Jadi kalau kita lihat di sini banyak perkara yang berkaitan dengan ketaatan kita, menegur pemimpin atau pemimpin menjadi contoh yang baik pada kita. Ini antara perkara yang baik yang perlu dilakukan oleh kita semualah. Dan kita sekarang jadi pemimpin di rumah. Apabila jadi pemimpin di rumah, suami jadi pemimpin di rumah, dan isteri juga pembantu suami di rumah, dan anak-anak tu semua kita sebagai rakyat kita, dan kita buat dengan baik dalam meningkatkan ketaatan kita pada Allah SWT. Dan waktulah kita mengeratkan hubungan lagi. Inilah ujian Allah SWT pada kita dalam keadaan yang baik ini, untuk kita lebih faham tentang agama Allah SWT. Dan dalam kita memahami ketaatan pada Allah SWT, ini antara perkara yang perlu kita faham. Dalam kita mengejar untuk membuat amalan yang baik di sisi Allah SWT, pastikan amalan yang kita buat tersebut diterima oleh Allah SWT. Jauhilah daripada amalan-amalan yang bercanggah dengan apa yang diajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antara perkara yang baik, antara buku yang baik kita baca juga yang ditulis oleh Syekh Daud Al-Fatani, Muniyatul Musalli. Ini maksudnya harapan orang yang solat ni, yang telah dibuat dalam Rumi, ditahqiqkan oleh Dr. Abdul Basit Abdul Rahman. Ini antara buku yang baik. Ini terbitan Telaga Biru. Elok kita baca untuk tingkatkan ilmu kita. Dalam ni ada juga tentang sifat seorang pemimpin, raja. Selepas kita faham bab solat, bagaimana sikap-sikap kita perlu diperbetulkan. Jadi insya-Allah. Dan juga dalam kita mengejar ketaatan kepada Allah SWT, kita jauhilah diri kita daripada berlumba-lumba membanggakan diri. Ini banggakan diri sebagaimana Allah tak suka. Sebagaimana disebut dalam firman-Nya, alhaakumut takasur hatta zuktumul maqabir. Janganlah kamu bermegah-megah sehingga kamu masuk ke dalam kubur. Maknanya bila kita ni hidup dengan penuh kemegahan, sebagaimana dinyatakan para ulama menjelaskan di sini, adapun firman Allah SWT yang mengatakan at-takasur tadi, maknanya mencakupi bermegah-megah dengan harta, bermegah-megah dengan kabilah ni atau puak atau keturunan, bermegah-megah dengan kedudukannya, bermegah-megah dengan ilmu, dan dengan segala sesuatu yang mungkinkan untuk bermegah-megah dengannya, sebagaimana diucapkan
si pemilik kebun, kalau kita lihat dalam surah Al-Kahfi, hartaku lebih banyak dari hartamu dan para pengikutku lebih kuat. Ini nyatakan ayat 34 surah Kahfi, mana seorang manusia memiliki keinginan agar harta yang dia usahakan menjadi lebih banyak dan usaha perniagaannya lebih besar berbanding orang lain. Ini sifat berbangga-bangga ini tidak disukai oleh Allah SWT. Begitu dalam bidang ilmu. Alhamdulillah kita banyak membaca, kita banyak ilmu, jangan timbul perasaan bermegah-megah. Dengan demikian juga kata para ulama, dalam bidang ilmu manusia turut berlumba-lumba dalam ilmu sampailah kamu dapati seseorang memiliki ilmu lebih banyak berbanding yang lain. Jika yang dia perbanyakkan adalah ilmu yang syar'i, maka itu adalah yang perkara yang baik. Tetapi jika dia perbanyakkan ilmu yang selain daripada ilmu syar'i, membuat ke arah kemaksiatan, maka hukumnya boleh jadi berdosa isi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi janganlah kita jadikan diri kita ni orang yang bergebut-gebut dalam hal ilmu ni. Yang ada kita megah-megah, maka kita berebut nak sesuatu ganjaran pada kita. Ada orang dia kata orang ni tak layak, orang tu tak layak, ni tak layak, aku lebih layak dengan kita. Jadi seolah menimbulkan aib, dan kita juga menimbulkan takbur dalam diri kita, dan ini tidak menggambarkan kita taat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebaliknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajar kepada kita dalam hadis Ibnu Majah supaya kita sentiasa membaca doa, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbala. Ini kita nak mula pagi keluar pada rumah, selepas subuh atau selepas salam semua bercakap pun disuruh kita baca doa ni. Sebab apa? Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an, ya Allah aku memohon kepada ilmu yang faat. Mana ilmu yang kita dapat daripada hasil bacaan, ilmu hasil daripada pembelajaran, semuanya manfaat pada kita untuk kita makin taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan yang menjadikan ilmu tersebut kita menjadikan takbur atau cuma pengeluaran atau untuk meramaikan pengikut. Itu bukan cara orang mencari ilmu. Jadi bagus kita membaca sepenuh. Kuala Lumpur, Kota Bengkulu ni kita banyak membaca, tapi kita kena ingat, jangan jadikan pembacaan kita itu untuk kita berhujah dengan orang, untuk berlawan dengan orang. Lijubahihi ulama, untuk berlawan dengan para ulama kerana dah banyak ilmu. Itu salah. Itu bukan menunjukkan kita orang yang taat mencari keridhaan Allah SWT. Dan juga dalam doa tadi Nabi kata warizqan thayyiban, rezeki yang baik. Maknanya dengan kita ada ilmu, kita dah membaca, kita tahu tak boleh ambil sumber yang haram, maka ini benda yang salah. Jadi kita baca dengan baik, kita tahu halal dan haram, itu antara perkara yang baik. Dan kita mendidik anak-anak kita supaya mencari rezeki yang halal. Dengan didikan tersebut kita sendiri pun mendapat rezeki yang halal, rezeki yang baik. Maka antara buku yang bagus juga kita dalam mendidik anak ni, jadi Tarbiyatul Aulad fi Islam ni, antara mencorak peribadi awal anak ni, dia ada 2 jilid, 2 atau 3 jilid. Buku ni ditulis oleh seorang ulama, Dr. Abdullah Nasir Alwan, dan buku ni diterbitkan oleh PTS, penerbitan PTS. Maka ni elok kita baca untuk kita mendidik anak-anak kita ni. Dalam ni banyak manfaat pada kita semua. Jadi para penonton boleh beli buku tersebut, baca, bimbing keluarga kita dengan cara yang baik. Dan juga disebut dalam hadis tadi wa amalan mutaqabbala, dan amalan yang diterima. Maknanya amalan sini termasuklah amal ibadat, hasil kerja kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan kita ada ilmu tadi, manfaat, rezeki halal yang baik, dan kita beramalan yang baik, maka semuanya akan memberi keberkatan pada diri kita dan keluarga kita, untuk kita mendekatkan diri kita untuk taat kepada Allah SWT. Dalam kita membetulkan amalan-amalan kita supaya ni sepenuh Ramadan ni lagi baik dekat dengan Allah SWT. Sebuah buku yang orang yang masyarakat bercakap, kita kena ikut sunnah. Ada sebuah buku ditulis oleh Profesor Dr. Basri Ibrahim, itu Fiqh Sunnah berdasarkan mazhab Al-Imam Syafi'i. Ini buku yang baik, tebal juga buku ni, tetapi ringan. Dan ini buku ni diterbit oleh Karangkerah yang terbitkan buku ni, itu Karya Bistari yang terbitkan buku ini. Maka belilah buku ini, elok kita baca untuk membetulkan amalan kita, amalan mutaqabbalah, amalan yang diterima oleh Allah SWT. Sebab kita tengok akhir-akhir ni banyak amalan yang kita rasa seolah betul, tetapi sebenarnya salah. Ini yang paling takut kata para ulama. Kita ni banyak belajar dengan guru Google. Dalam Google tu ambil mana sana sini, kadang tidak pasti semua. Jadi sebab itulah disyorkan kita baca buku-buku yang dituliskan oleh pakar-pakar kita ni. Semoga kita
faham amalan yang kita buat mesti menepati sunnah. Kita tak buat amalan berdasarkan mimpi. Kononnya guru ni dapat ada mimpi, dia beritahu semalam jumpa Nabi, amalan ni gini. Tapi kalau kita baca buku-buku yang diajar ni, alhamdulillah buku yang baik yang ditulis oleh tokoh-tokoh di negara kita. Jadi sama-sama kita boleh perbetulkan diri kita. Jadi saya sudahi. Wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.